Angkat anak ibu dia mau. Angkat. Angkat adik ibu dia mau. Anak kucing grey. Besar. Wish, mati lekat. Comel. Yang adik dekat sana. Comel lah. Saya tengok jantan kat sini. Ni yang paling comel. Warna grey. Warna emas. Mak dia Hitam putih. warna grey. Dia dah pada jalan ni. Yang ni Besar warna dia kawan bab hitam ni. lah. Ni kawan hitam lah. Ni grey. Kalau handphone kecil dalam kat luar besar bang. Dia yang paling besar yang grey ni. Kepala besar. Tak nak kepala, dia nak swing kepala dekat situ. Dia nak keluar tu. Kita suruh bagi dia jalan kat atas lantai. Tengok dia suruh kepala dekat tu. Macam dia suruh kepala kau ni. Tengok. Pakai stokin bang. Grey tu. Comel cantik. gila kan.